Hello guys and selamat datang kepada channel Financial Fools. Di dalam video ni kita akan tengok jenis-jenis order yang biasa digunakan di exchange kripto. Kalau anda guna Binance, Huobi, KuCoin, Maxi, mana-mana exchange kripto, biasanya jenis order ialah sama. Kadang-kadang nama order tu berbeza saja tapi cara gunanya sama sahaja. So kita akan tengok Apakah jenis order ini dan cara yang sesuai untuk gunakan jenis-jenis order ini. So untuk semua order ni anda boleh guna untuk buy atau sell tapi kita akan tengok cara yang sesuai untuk menggunakannya. So pertama sekali ialah market order. So market order ni ialah anda akan direct membeli atau menjual pada harga market sekarang. So ini ialah candlestick chart untuk Bitcoin USDT 2 hour. Ini ialah harga Bitcoin pada masa sekarang. 28,771. Kalau anda menggunakan market order untuk buy, anda akan buy Bitcoin pada harga ini sekarang. Kalau anda sell Bitcoin, anda akan sell pada harga ini sekarang. So itulah market order, simple and straightforward. Anda akan membeli atau menjual pada harga market sekarang. Alright, untuk kedua limit order. So untuk limit order, anda akan bagi tahu exchange anda, Binance, Huobi, KuCoin atau mana-mana exchange yang anda guna. Anda akan bagi tahu Okey, saya nak beli Bitcoin pada harga ini. So, anda akan set harga yang anda nak beli atau jual. So, bila anda masukkan order anda, order anda akan masuk kepada order book dan exchange anda akan mencari buyer atau seller yang setuju dengan harga anda, barulah dia akan gabungkan anda dengan buy atau sell itu untuk memenuhi order anda. Biasanya limit order digunakan kalau anda nak buy dengan harga lebih rendah dari harga market. Kenapa kita guna macam tu? Sebab kalau anda guna limit order dan anda set limit order anda di harga yang lebih tinggi dari harga market, anda akan rugi. Kenapa? Sebab anda membeli kripto itu pada harga yang lebih mahal. So confirm ada orang yang nak jual dengan anda sebab anda bagi tahu okay, saya nak beli pada harga ini yang lebih tinggi dari harga market. So penjual tu akan untung lebih banyak. So biasanya limit order anda akan guna kalau anda nak beli pada harga yang lebih rendah daripada harga market sekarang. Kalau anda nak sell pula biasanya anda akan sell pada harga yang lebih tinggi daripada harga market. Kalau anda guna limit order dan anda sell pada harga yang lebih rendah dari harga market, anda memberi diskaun kepada pembeli sebab anda menjual kripto anda lebih murah daripada harga pasaran. So anda yang akan rugi. Itulah limit order anda akan masukkan harga yang anda nak beli atau jual kepada order book dan exchange anda akan mencari buyer atau seller yang setuju dengan harga anda. Kemudian gabungkan anda dua untuk memenuhi order anda. Dan cara untuk gunanya, kalau anda buy, anda guna limit order untuk buy pada harga lebih rendah. Kalau anda nak sell, anda sell guna limit order pada harga yang lebih tinggi untuk mengelakkan kerugian. Alright, kemudian stop limit. So stop limit ni ada dua bahagian. Yang pertama ialah stop, yang kedua ialah limit. So saya akan tambah garisan di sini garisan merah ialah stop garisan biru ialah limit so biasanya bila anda masukkan stop limit dia akan minta dua harga harga pertama ialah harga untuk stop harga kedua ialah harga untuk limit so untuk harga stop contoh saya masukkan harga stop di sini dan harga limit di sini so apa saya bagi tahu exchange saya saya bagi tahu kalau harga capai harga stop saya saya nak buka order mengikut harga limit. So, contoh di sini, harga stop saya ialah RM28,500. Kalau harga capai RM28,500, saya akan open limit order pada harga RM28,400. Okay, kalau kita nak buy pula, contoh saya set stop saya pada RM30,000 dan saya set limit saya pada RM29,000. So, contoh harga akan naik dan bila dia touch harga stop iaitu RM30,000 dia akan open order untuk harga limit iaitu RM29,000. So biasanya stop limit digunakan untuk mengelakkan slippage. Apa itu slippage? Slippage berlaku apabila harga jatuh secara laju. Contoh kalau anda letak limit order di sini, tiba-tiba candle ni turun secara laju pop macam ni kadang-kadang exchange anda tidak sempat untuk cari buyer atau seller untuk memenuhi order anda so itu sebabnya anda letak stop dan letak limit supaya bila harga kena stop anda dia akan open limit order awal-awal supaya boleh cari buyer atau seller untuk memenuhi order anda dan mengelakkan slippage. Next seterusnya ialah stop market atau trigger order. Ini mempunyai dua bahagian juga, tapi bahagian dia tergabung seperti ini. So contoh kalau anda letak stop price anda di sini, anda akan bagi tahu exchange anda kalau harga capai sini, saya nak anda open order mengikut market price. So biasanya market price akan berada di kawasan yang sama, lebih kurang sama dengan stop price anda. So exchange anda akan automatic cari buyer atau seller yang terdekat dengan stop price anda untuk memenuhi order anda. So biasanya stop limit dan stop market digunakan untuk set entry point, set take profit dan set stop loss position kalau anda trade crypto. By the way guys, kalau anda berminat nak dapatkan strategi step by step cara trade crypto dan buat profit, anda boleh join telegram saya di bawah. Saya akan letak dua link di bawah. Satu ialah telegram percuma untuk community di mana anda akan dapat update terkini dari saya sendiri. Dan satu lagi ialah telegram berbayar di mana anda boleh dapatkan signal spot dan futures trading. Anda boleh join VIP community dan tanya soalan direct kepada saya dan tim saya juga. Dan dalam bulan ini saya akan launch step by step tutorial untuk trade crypto dan buat profit ke dalam VIP telegram saya. So kalau anda berminat nak belajar trade kripto dan buat profit anda boleh join dulu telegram percuma dan dapatkan update terkini bila saya dah launch strategi itu. Itu sahaja untuk video ni jumpa anda di video seterusnya.